Excuse moi. What, okay. Dah stop, bagi orang bagi datang. Bukan sini. Kau pegang ni. Kau pegang datuk punya. Datin. Macam nak tukar filter ni? Macam nak tukar filter IG ni? Macam nak tukar filter ni? Oh, kosong. Mangga-mangga ni. Okay. Okay, datin, dah bagi. Ayuh, siapa yang jaga ni? Sekejap. Saya tunggu Tengku sekejap. Eh, biar sini aku tunggu panggil Tengku. Ha? Tengku! Sampai. Kau buka kan ni, dessert ni, kalau okay. Dia tutup buka tau. Okay. Buka. Something about